Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Dapur Emery's. Hari ini saya nak share resepi kuih lapis jelita ataupun kuih lapis bunga. Okey, dalam satu blender, masukkan 1 cawan gula, 2 cawan tepung beras, 1 cawan tepung gandum, 1/4 cawan tepung ubi kayu, sedikit garam dan 4 cawan santan. Semua bahan ni kita kisar lebih kurang 3 minit sehingga tepung tu tak berketul. Seterusnya, boleh oleskan acuan bunga ni dengan sedikit minyak supaya nak keluarkan kuih nanti senang dan tak melekat. Bahagikan adunan kepada beberapa bahagian, kemudian titiskan dengan sedikit pewarna. So, yang ni terpulanglah untuk kita nak buat berapa lapis, so kita letaklah sedikit pewarna. Isikan adunan untuk lapisan pertama dalam acuan bunga ni. So, saya masukkan lebih kurang 1 sudu besar adunan. So, kita curahkan ke atas corak bunga. Untuk lapisan pertama ni, saya kukus lebih kurang 3 minit je sebab dia sikit kan. Okey, untuk lapisan kedua tu, okey, kita sudipkan lebih kurang 1 sudu besar ke atas layer pertama tadi. So, yang ni terpulanglah nak berapa layer dan berapa warna yang kita nak. Okey, untuk lapisan yang kedua ni, saya akan kukus selama 5 minit. Dan untuk lapisan terakhir ni, so kena kukus lama sikit lah, lebih kurang 10 hingga 15 minit supaya kuih tu dia betul-betul masak. Kemudian sejukkan and then boleh keluarkan kuih daripada acuan. Cara untuk keluarkan kuih ni, so kita tekan-tekan sikit bahagian tepi tu supaya ada rongga udara and then terbalikkan. So senanglah sebab kita dah oleskan dengan minyak tadi. Untuk kuih yang tak nak keluar daripada bekas dia, okay, senang je, kita ambil 1 lidi, kemudian masukkan sedikit dalam dia tu and then tolak ke luar. So, goyang-goyang sikit. And then, tada, dah keluar. Okay, ni dia kuih lapis jelita dah pun siap. Okay, boleh tengok sini, texture dia memang lembut dan kenyal. Okay, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye.